Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi, selamat sejahtera. Sekali lagi kepada pelajar-pelajar 3 dan 4, Sains 4 dan 4, Sains 5. Okey, kita jumpa lagi untuk kelas kita kali ketiga secara Google Meet. Okey, sebelum cikgu teruskan untuk pembelajaran kita pada hari ini, cikgu nak tunjukkan aa, kehadiran kehadiran setakat minggu lepas lah, aa, dah 2 minggu tu. Okey. Sekejap. Cikgu stop dulu yang share screen sekarang. Okay. Okey. Okey. Okay. Baik. Uh, boleh nampak tak apa yang cikgu sedang share sekarang? Okay. Cikgu tunjukkan kehadiran ya. Cikgu tunjukkan kehadiran. Okay. Untuk dua minggu yang lepas. Ha? Uh, uh, ini cikgu tunjukkan untuk kelas 4 sains 4 dulu. Okay. Untuk kelas 4 sains 4 Okay. Kalau awak tengok kat sini. Aa, ada nama-nama yang bertanda kosong tu maksudnya tidak hadir. Okey, ajak cikgu bagi nampak lebih jelas. Okey. Baik. Yang cikgu sebutkan nama ni, aa, tolong PM cikgu. Aa, cikgu nak tahu sebab apa tak hadir tu kenapa. Kenapa tak hadir. Okey. Alicia Izani. Ha Alisha Izani dua kelas yang lepas tak pernah hadir. Ha, kalau kalau dia tak ada dalam kelas sekarang ni tolong kawan-kawan daripada kelas 4 sains 4 ataupun siapa-siapa kawan dia tolong maklumkan cikgu minta untuk personal message cikgu. Okey ha cikgu nak tahu sebab apa tidak hadir tak dapat uh, join uh, online kelas. Maksud join online kelas ni tak semestinya awak bersama-sama masa uh, Google Meet. Sebab tu bila ada yang PM cikgu, dia kata dia tak uh, tak hadir sebab dia uh, ada masalah internet. Tapi mas, uh, selepas pada tu ada, cikgu dah is, uh, bagi link untuk uh, YouTube rakaman kita punya kelas. Bila awak dah tengok YouTube tu dan awak isi, uh, sepatutnya awak isi untuk kehadiran. Okay. Uh, tak kisah awak lewat malam pun awak nak isi kehadiran, masih lagi cikgu kira awak sebagai hadir Okay. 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 Kemudian Gayatri. tri. Ha. Siapa tahu status Gayatri tri ni? Adakah Gayatri tri ni daripada kelas yang 3A1 yang uh, tahun lepas tu? Hmm? Okay nanti tolong tolong cari kawan awak ni ya. Eh. Minta personal message cikgu. Kemudian uh, Ali Fansuri kenapa tak hadir minggu lepas? Tu? maklumkan saja sebab apa tak hadir. Ah ha, cikgu bukan nak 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 bagi denda ke apa. Okey cuma cikgu nak tahu sebab awak tidak hadir. Okey, kemudian Iman Iman untuk minggu yang pertama tu kenapa tak hadir? Tolong maklumkan kat cikgu. Kalau awak daripada kelas lain sebab kita ada pertukaran kelas. Okey, awak maklumkan kat cikgu. Okey. Kalau awak hadir pada kelas cikgu yang lain tu, okey awak isi juga kehadiran ya supaya dalam dalam data cikgu ada uh, tertulis awak hadir ya okey kemudian lokman arif ha, lokman arif kemudian roshan ha, roshan tak pernah hadir daripada kelas yang pertama okey tolong kenal pasti kawan-kawan awak ni tolong minta dia mesej cikgu okey seterusnya uh, kelas 4 sains 5 okey darshan adakah darshan ni daripada yang Uh, 3A3 tu atau kelas lain. <coughs> okay, minta tolong cari dia. Okay, kemudian Muhammad Alif. Uh, Muhammad Alif, kenapa tak hadir minggu lepas? Maklumkan cikgu. Uh, macam Danish ni, Danish, Afiq Danish dia maklumkan kat cikgu masalah dia pada minggu pertama tu dia ada masalah internet. Uh, itu yang cikgu nak tahu apa masalah awak. Okay, uh, itu sahaja. Okay. Okey, kemudian uh, Siti Nur Syuhada. Sini so, Syuhada ni dah pernah mesej cikgu dah ni. Okey. Uh, okay. Suban. Suban minggu lepas. Kenapa tak hadir? Okey. Jadi cikgu ada data-data awak hadir tidak hadir. Okey. Kalau awak tak isi link kehadiran, uh, data kat sini menunjukkan awak tidak hadir. Okey. Jadi uh, bila cikgu bagi link kehadiran, awak isi. Okey. Awak isi link kehadiran tersebut. Okey. Okey, selesai untuk tentang kehadiran minggu lepas ya. Okey. Jadi seterusnya banyak sebelum cikgu nak mulakan apa yang kita nak belajar ni ada lagi lah benda yang cikgu nak kena sentuh. Okey. Okey, yang seterusnya berkaitan dengan hmm, homework awak. Okey, homework yang awak dah uh, hantar. Sekejap ya, cikgu share screen. Okay. Untuk minggu lepas ya, uh, cikgu ucapkan tahniah kepada yang dah hantar latihan. Okay. Uh, cikgu tunjukkan. Yang tak ada markah lagi ni yang tak hantar latihan. Ya, yang tak hantar. So, awak perlu hantar. Okay. Ha, dan nama-nama yang dah ada markah tu, itu yang dah hantar. Okay. Yang ni untuk part sains empat. Seterusnya untuk part sains lima. Okay. Daripada yang dah join Google Classroom. Kalau cikgu tengok pada bilangan pelajar yang ada dalam Google Classroom, part sains lima masih ada yang belum join. Jadi, awak tengok pada link ataupun kod yang cikgu dah share dalam grup telegram dan awak join. Okay. Ya. Okay. Ha. Okay. So kat sini ada Alif, Nabil dengan Suban. Ha. Masih belum hantar latihan yang minggu lepas. Okay. Yang lain-lain tahniah. Okay. Sekarang kita discuss tentang latihan minggu lepas. Okay. Sebelum tu cikgu nak maklumkan yang semasa cikgu tanda, mula-mula cikgu tanda untuk kelas uh, apa nama kelas part sains 4 okey uh, Cikgu dah banyak dah tanda dah nak habis dah kelas yang cikgu tanda untuk pasal empat baru cikgu perasan pada soalan 1. point uh, soalan 11 C tu cikgu dah tersilap tanda untuk question number three. Okey tak apa yang tu nanti uh, uh, kalau siapa betul tu tak ada masalah lah. Okey. Uh, Okey untuk question number two ni. Okey. Ada yang tak dapat uh, jawab dengan tepat sebab apa. Okey dia bagi range. Okey sekejap eh. Okay. Range dia bagi betul. Okay. Range tu maksudnya dia nak tahu range value A. Ah, uh, nak tahu range value A tengok pada bentuk graf. Sama ada graf tu bentuk senyum ataupun bentuk masam. Kalau yang A ni bentuk senyum so value A greater than 0 ataupun A itu adalah positif. Okay. Next question ask you to state whether the graph has maximum or minimum point. So you just state whether this graph have Uh, maximum or minimum point So, question 2A Yang ni, dia ada minimum point Okay, minimum point Okay, uh, yang ni tak ada masalah Semua dapat jawab dengan betul Question number 3 ni Okay, determine the maximum or minimum point Dia tak tanya whether this graph have minimum or maximum point So, you have to state What is the point. Okay. What is the maximum and minimum point? So you have to give in coordinates. Okay. Dalam bentuk coordinates. Okay. Kebanyakan yang cikgu tengok ada jawapan tapi tak ada garis-garis menunjukkan axis of symmetry. So macam mana kalau awak tak tunjukkan axis of symmetry, how you get the answer of um, apa ni? A maximum or minimum point. Okey nak tahu kat mana maximum or minimum point awak kena ada dulu the axis of symmetry. Okey sebab maximum or minimum point ada the uh, intersect dengan axis of symmetry. Okey cara nak dapatkan axis of symmetry awak senang sahaja awak refer sahaja kepada uh, bahagian ni pada x axis ni. Okey awak tengok dan awak bahagikan yang bahagian tu kepada two parts, two equal parts because axis of symmetry, dia divides the shapes into two equal parts. Okay. So awak tengok yang ni one, two, three, four. Ada empat dia punya jarak dia lah kalau awak tengok pada jarak tu ataupun eight, eight units. So eight units you divide by two. So axis of symmetry pada line. Okay. Ha, nama line ni pula Cara nak namakan line, bukannya awak sebut sebagai uh, axis of symmetry equals to 4. Bukan. Okay. Soalan minta equation of axis of symmetry. So, awak kena bagi dalam bentuk equation. Equation yang macam mana? Equation is x equals to 4. Okay. Dan yang ni awak carilah apa coordinates dia. Uh, kalau sini boleh tengok koordinat dia. 4, negative 15. Okay, so maximum and minimum point you give in coordinates. Okay. Alright. Sama jugalah untuk question-question yang lain. Okay. Seterusnya, question 1.1C. Yang ini banyak yang cikgu tulis sebagai show workings. Show full workings. Okey, apa-apa sahaja untuk matematik yang melibatkan pengiraan, you have to show the full workings. Okey, biasakan supaya nanti dalam peperiksaan pun awak tak ada masalah. Okey, waktu latihan ialah awak biasakan diri tunjuk full workings. Okey, alright. Untuk number one, okey, dia minta calculate the value of C. And you know that C is y-intercept. Okay. Alright. Untuk A ni dia dah bagi functions. Okay. That pass through point zero five. Awak nampak kat sini kan koordinat dia mesti dalam x, y. Bila x zero. Okay. X zero. Okay. Dia lies on y axis. Maksudnya dia dah intersect dengan y axis. Therefore untuk A ni awak perlu Justify. Kenapa awak kata C is equals to 5? Okay. So, cara yang lengkap ialah awak justify. The point 05 lies on the Y axis. Okay. Thus, C equals to 5. Sekgu tak nak awak jawab C equals to 5 saja. Okay. Supaya awak biasakan dengan peperiksaan, awak jawab dengan lengkap. Okay. Untuk B, tak ada masalah. Okay, awak tunjukkan sahaja calculation. Okay, substitute the value. Okay. Uh, negative 3 tu gantikan untuk fx lah. Okay, and then 2 tu gantikan untuk value x. Then you get c equals to negative 3. Okay, untuk c, uh, dia dah memang bagi tahu kat situ y intercept is equals to 4. Therefore, c is equals to 4. Alright. Question number 2, uh, ramai yang salah kat sini. Okay, kenapa ramai yang salah kat sini? Uh, cikgu ucapkan tahniahlah cikgu um, kepada, nak ucapkan tahniah kepada John. Sebab apa? John dia sentiasa tanya kat cikgu. Dia uh, personal message cikgu, tanya. Dia buat latihan, dia tanya. Okay, uh, baguslah. Cara tu bagus. Okay. Then, uh, maksudnya soalan ni John seorang saja yang betul. Uh, sebab dia bertanya kat cikgu. Okay. The diagram on the right shows two graph of quadratic functions. Okey dia bagi quadratic functions untuk gx dan juga fx. Okey kedua-dua graph function ni bentuknya-bentuknya masam. Kan bentuk yang masam value dia punya a tu mestilah negatif. Ha, tu yang cikgu tulis kat sini. Okey. Uh, negative p Okay, negative P less than zero. Okay, value ni kan. Okay, Pak Adam Sat. Okay, dekat sini awak tengok. Negative P is the value of A untuk function Fx. Okay, jadi negative P tu sebenarnya value A untuk Fx. Dan mestilah kalau dia value A mesti less than zero. Okay, negative P less than zero. Because the shapes of graph functions is ha, bentuk yang masam. Okay. Then awak tahu hari tu dalam, dalam previous class kita dah discuss macam mana kalau bentuk dia bentuk yang kurus, A dia lebih besar. Okay. Lepas tu kalau bentuk dia yang wider, okay, value A tu lebih kecil. So kat sini, awak compare pula value A yang negative 4 ni dengan negative P. Okay. Negatif P tu dia dekat luar kan. Jadi value dia kena lebih kecil. Okay. So yang ni ni. Negative p less than negative 4. Okay. Then awak awak selesaikan guna in, uh, inequality apa uh, apa nama ketaksamaan linear inequality linear linear inequalities ha linear inequalities okey bila awak nak jadikan p tu positif Maksudnya awak bawakan, awak bahagikan yang negative four tu dengan negative one. Therefore bentuk ni, okay, dia punya symbol of inequality will change. Okay, that's why value P is greater than four. dekat sini soalan ni tricky sebab dia bagi negative P. Dia tak bagi P tapi dia bagi negative P. Dan soalan ni minta value of P. Dia tak minta value of negative P. Uh, so, cikgu harap ini clear lah awak faham kenapa kebanyakan jawapannya awak jawab, cikgu tak terima. Okay, uh, seorang saja yang betul cakap ni. Okay, kemudian question number 3, yang ni cikgu kata optional. You can, uh, sama ada awak nak jawab ataupun tak, awak uh, boleh pilih. Okay, uh, tapi ramai yang jawab. Okay, ramai yang jawab. Okay, the diagram on the right shows the graph of quadratic function fx. Dan dia bagilah dia punya function. Kemudian dia bagi point A is the maximum point given k is integer. Okay, integer. kena tahu apa dia integer. Integer mestilah whole number. Okay, integer is whole number. Either positive or negative. Okay, dan dia bagi range. Tengok betul-betul pada simbol inequalities. Okay, state the value of k. Okay, so kat sini cikgu tunjukkan menggunakan uh, number line Yang awak dah belajar semasa form 1 Okay, yang ini ni yang pertama ni cikgu tunjuk Okay Kalau K less than 0 ha, Kenapa K less than 0? Sebab dalam graph function ni kita nampak bentuk masam Okay, K less than 0 So bentuk dia anak panah ke kiri Okay, dan satu lagi kalau awak refer kepada Range yang dia bagi kat sini, range dia between negative 2 and 2. Okay, less than 2, greater than negative 2. So, macam mana bentuk dia? Okay, aa, yang ini ni. Jadi, value K lies pada bahagian ni. Okay. Value K val lies pada bahagian between 0 and negative 2. Okay. Then, aa, dia dah bagi tahu kat sini... Okay, K is integer. Awak tak boleh ambil negative 2. Sebab apa tak boleh ambil negative 2? Simbol inequality tu bentuk tak ada tanda equal. So, answer K is negative 1. Okay. Kemudian, kenapa tak boleh jawab 0? Sebab apa tak boleh jawab 0? Sebab, okay, kenapa tak boleh jawab 0? Sebab kan kita dah kata value A cannot be 0. Okay, itu justification untuk A. Okey, kemudian B tak ada masalah. Awak just substitute the value dan dapat value H. And then untuk C, ha yang ni. Equation asalnya, okey, fx, okey, awak dah dah dapat yang ni. Kemudian dia tanya soalan tu dia kata dia reflect. Okey. Uh, state the equation of the quadratic function form when the graph is reflect. So maksudnya this equation you have to multiply by negative one. So awak akan dapat answer fx equals to uh, negative darab negative so positive. So x square minus 6x plus 5. Okay this one is the answer. Okay. So itu adalah berkaitan dengan latihan yang lepas. Okay, nanti awak tengok balik dan cuba buat uh, pembetulan lah. Okay, so kita akan tengok apa yang awak akan belajar pada hari ini. Okay, awak boleh refer textbook page uh, 15. Okay, uh, cikgu tak tunjukkan dalam uh, paparan ni sebab cikgu nak bagi di paparan yang jelas. Cikgu dah cut-cutkan bahagian-bahagian textbook tu dan cikgu paste dalam bahagian dalam cikgu satu note sini lah. Okay, page 15 ya, refer to your textbook. How do you form a quadratic equation based on a situation? Okay. Sebelum ni semasa form 1 awak dah belajar untuk linear. Okay. Linear equation. Awak dah belajar dia bagi situation. Awak form that equation based on the situation. Itu linear. Linear power of unknowns dia 1. Uh, okay. Yang kuadratik ni highest power of unknown is equals to 2. Okay. Itu sahaja beza dia. Okey sekarang cikgu nak minta awak cuba tengok ni. Okey, yang kawan ni siapa nama dia tak tahu tak ada nampak tak nampak nama. Try to guess my age. Ha first i multiply first i multiply my age with my own age. Next 21 times my age is subtract from it. The result is 72. Okay, apa equation yang awak akan dapat based on yang dia bagi example ni? Cuba tulis pada ruangan chat. Okay, apa equation dia? Okay, dan awak kena ingat equation untuk quadratic. Okay, quadratic equation is written in general form ax square plus bx plus c equals to zero. Ha, itu dia punya general form. Okay, nak tengok siapa orang pertama yang boleh, boleh jawab apa equation dia? Ya. Nah, silakan tulis pada ruangan chat. Boleh? Siapa? Setakat ni belum ada respon. Tahu ke tak tahu? Macam mana? Kalau tak tahu tulis tak tahu. Ha. Huh. Guys, tak tahu, tak tahu. Takkan tak tahu. Takkan tak tahu, ha Hazrin takkan tak tahu. <laughs> Okey. Baik. So awak baca dan awak fahamkan this situation. Okey. Dia kata try to guess my age. Kita tahu dah apa age dia? Kita tak tahu. So bila tak tahu kena letak sebagai unknowns ataupun uh, pilihlah apa-apa variables. Let's say the, my age tu adalah X. Okay, ha, selalunya kita guna X lah. Okay. Okay. Kemudian dia kata first I, I multiply my age with my own age. So, maksudnya mula-mula dia darabkan age dia dengan age dia. Ha, maksudnya jadi apa ni? Dia akan jadi X square. Yes, X square. Kemudian dia kata next 21 times my h is subtracted from it apa dia it tu it is x square tadi kan mula-mula dia -mula dia kata dia, dia darabkan h dia dengan x sendiri kemudian dia 21 times of h is subtracted from it so minus 21 x Okay, the result is 72. So, equals to 72. Ini yang awak dapat. Dan awak kena ingat, general form of quadratic equation is written as AX square plus BX plus C equals to 0. Jadi macam mana awak susun semula supaya dia ikut general form. So, X darah X akan jadi X square. Kemudian minus 21x. And then yang ni akan jadi minus 72 equals to 0. This one is the answer. So, ha, itulah jawapan untuk ha, dia bagi situation ni. Ha, yang sing ni, pelajar sing ni dia tak tahu lagi, duk tengah fikir lagi. Ha, tapi awak sekarang awak dah dapat. Okay, ya ha, dari sini, yes. Ha, tapi jawapan dari sini bukan dalam bentuk general form. Okay. Uh, apa pun good try. Okay. So bila awak dah dapat equation, make sure awak susun semula dalam general form ax square plus bx plus c. Okay. Alright. Okay. Awak kena tengok betul-betul lah soalan tu minta quadratic function. Kalau quadratic function, dia dalam bentuk. Okay. Dia dalam bentuk ni. F, fx equals to ax square plus bx plus c. Untuk kuadratik equation, kuadratik equation, bentuk yang sama cuma fx tu dia tukar kepada equals to 0. Okay. Alright. Next. Kita tengok example 4 in your textbook. Okay. Page masih lagi dalam page 15. Mr. Gunnison plans to make two different types of cards of Mathematic Club activities. The measurements of the cards are shown in the diagram below. Okay. Ada bentuk square, ada bentuk rectangle. Okay. Dia dah bagi measurement. Okay. Untuk the first shapes, ada uh, first cards and the second cards. Okay. A. Form a quadratic expression for the total area. Total area. Question asks you to find total area of the two cards. Ha, dia minta total area of two cards. Okay. ACN square in terms of X. Macam mana? So, awak cari untuk the first. Okay, yang ni dia akan jadi A. Sebab dia kata area dia, total area is A. A equals to. Okay, untuk the first card. Macam mana nak dapatkan area X. Times X. Plus sebab dia minta total area. Okay. Dia minta total area. So kena plus. Dengan the second area. The rectangle. 2X. Uh, okay. Uh, ni kena hati-hati ya. Sebab. Dalam untuk equation. yang uh, Untuk yang kedua ni. Expression yang kedua ni. Okay. Ada kurungan. Jadi ada dua kurungan ya. 2X. Plus. One, letak dalam kurungan. Jangan awak abaikan kurungan tu. Okay. Kemudian multiply dengan X. Okay. So awak selesaikan. Dia akan dapat A equals to. Apa dia? Dia akan jadi X square. Okay. Plus tak apa buat pelan-pelan. Buat pelan-pelan supaya awak tak salah. One by one. Show your workings one by one. Okay. Yang ni dia darab. Yang ni dia darab. Okay. So dia akan jadi. Two X square. Plus. One. Okay. Kenapa cikgu kata jangan abaikan dia punya bracket. Sebab sometimes awak akan dapat soalan yang melibatkan subtraction. Okay. Kalau subtraction. Nanti dia akan efek dengan operation yang kat depan ni. Okay that's why awak mesti show full working jangan abaikan bracket tu. Okay dalam soalan sekarang ni tak ada masalah sebab semuanya melibatkan additional. Okay positif. Okay ha. nanti awak akan jumpalah contoh yang melibatkan subtraction dan negatif. Alright. Okay kita teruskan. So akan jadi A is equals to X. Uh, dia jadi berapa ni? Kalau X. Kalau okey, cikgu tunjuk one by one. Buka kurungan. Okey, dia akan jadi. Yang ni. Sorry, yang ni X ya. Ni X. So, dia akan jadi A equals to 3X square. Okey, 3X square plus X. Okey. Yang ni dia minta quadratic expression. Okay, quadratic expression. So, quadratic expression dia yang this one lah. 3x square plus x. Okay. Alright, next. Question B. Okay, question B. The total area of two cards. Uh, sekarang dia dah tahu dah. Total area is 114 cm square. Form a quadratic equation. Tadi awak buat quadratic expression. Now you form the quadratic equation because you know the total area. Okey. Jadi caranya macam mana? Okey ini untuk question A. Sekejap ya ada sedih yang tengah masuk. Okey ini untuk question A. Untuk question B. Alright for question B daripada equation yang awak ada tadi expression yang awak ada, ada tadi 3X square plus X equals 2 because the total given is 114. Units tak payah tulis. Uh, kenapa units tak payah tulis? Supaya awak tak confuse antara variable dengan units. Okay. Alright. So, kat sini belum lagi dalam general form. Okay, awak susun semula dia supaya dia dalam bentuk general form. Okay, dia akan jadi minus 100 and 14 equals to 0. This one is the answer. Is it clear? Yes, okay, good. Okay, next. Okay, sekarang cikgu refer kepada page apa ni? 16. Okay, page 16. What do you understand about the roots? Okay, roots of quadratic equation. Okay, the roots of quadratic equations are values of the variable which satisfy the equation. Uh, apa dia? Okay. Dia adalah value yang satisfy the equation. Apa yang dimaksudkan dengan satisfy the equation? Okay. Nanti cikgu explain ya. Nanti cikgu explain kan apa maksud dia satisfy the equation. Okay. Tengok pada conclusion actually. Yang ni conclusion daripada Mind Stimulation 10. Okay. Uh, there are two of, one or two values. Uh, dia sama ada satu ataupun dua value. Dia tak mungkin jadi tiga value. Sebab ini adalah kuadratik kuadratik ada x square tu kan? So maksudnya dia ada satu atau dua values. Okay. Okay. There are one or two values of the variable that satisfy quadratic equation. Sekejap kita akan tengok apa yang dimaksudkan dengan satisfy the equation. Okay. The value of variable that satisfy a quadratic equation is known as roots of the quadratic equation. Okay. Alright. <coughs> Nanti awak boleh tengok pada uh, Activity Mind Stimulation 10 eh, Kat situ Dia bagi beberapa Equation Quadratic Equation Dan dia bagi value Okay uh, Dia bagi dalam bentuk table Okay dalam Mind Stimulation tu Dia bagi dalam bentuk table Dia bagi value Sebenarnya awak nak compare value Yang sebelah kanan ni Okay Yang sebelah kanan ni Sama ada dia sama dengan value belah kiri Ha, okay. Ha. Kalau sama maksudnya dia satisfy. Mungkin okay, nanti awak boleh tengok lah. Cikgu takkan cover sekarang sebab cikgu tak mau ambil masa untuk awak uh, dalam Google Meet ni. Okay. Kita teruskan dengan what is the relationship between the roots of quadratic equation and the position. Okay. Position of the roots. Sekarang kita refer kepada the graph. The graph function. Okay. Okay. The root of quadratic equation are the points, yeah, are the points of intersection, points of intersection of the graph of the quadratic and the x-axis. Okay, maksudnya they intersect pada the x-axis, okay, ataupun dikenali sebagai x-intercept, okay, so x-intercept, okay. Akan ada dua lah sebab kan bentuk dia yang parabola tu bentuk dia parabola so dia akan intersect pada dua tempat ha, ini sebab tu dia kata roots of quadratic equation ada dua ha, macam mana boleh jadi one siapa boleh bagi tahu kenapa macam mana dia kata ah ha, pada yang ah uh, yang pertama tadi okay they are one or two. Macam mana? Bila masa dia boleh jadi one? Nah, Regis boleh jawab Regis? Ataupun Tarish sini, Hazrin, Shakira. Sekarang ni saya tunjuk bila dia intersect pada X axis ada two value. So dia ada two values of roots. Bila masa dia boleh jadi one value sahaja. Hmm. Siapa boleh bagi tahu? Cikgu nak bagi uh, tahap penguasaan yang lebih tinggi kat awak ni Y equals to zero, are you sure Y equals to zero? Yes, John, good, very good Okay When it intersect Y axis Okay, maksudnya macam mana tu Okay, pada bila dia intercept pada Y axis Okay, dia intercept pada Y axis um, Nanti awak tengok, nanti awak cari, cuba cari Ha, cikgu tak mau cik explain sekarang. Ha, betul ke x equals to zero? Ha, check balik. Ha, okay, cuba cari. Okay, cuba cari. Bila masa dia boleh jadi x equals to one value sahaja. Okay, ha, cuba cari. Okay, baik. So, kalau sama ada bentuk dia senyum ataupun bentuk masam, value roots akan dapat dua tempat intersect. Okay, ha, nanti awak cari macam mana bentuk dia kalau dia cuma ada satu sahaja. Okey. Kemudian okey kita tengok pada example 5. Okey, for each of graph of quadratic equation below, mark and state the roots of the given quadratic equation. Ha. So dia dah bagi equation, quadratic equation dan dia dah draw the graph. Okey, jadi awak hanya tandakan dekat mana dia punya roots. Okey untuk A kat mana punya roots? Roots dia pada this one. Dengan yang ni value ni. So awak baca betul-betul berapa value ni. Okey kalau sini awak boleh refer textbook page 18. Okey page 18. Okey so kat sini x equals to negative 4 and here is x equals to value x kat situ 1.5. Okay, 1.5. So dia ada dua value yang satisfy the quadratic equation. Maksudnya, okay, cikgu ulang balik yang apa yang ada pada mind stimulation 10. Maksudnya, kalau awak substitute this value, okay, awak masukkan dalam this equation, okay, awak akan dapat value zero. Kan tadi cikgu kata dia kena sama bahagian kiri dan juga kanan ni kena sama. Okay, sebelah kanan tu kan value dia zero. Jadi kalau awak masukkan, cuba awak tekan kalkulator untuk 2x square plus 5x minus 12, awak masukkan value negative 4. Awak akan dapat value zero. Begitu juga kalau awak masukkan x untuk 1.5. Awak akan dapat zero. Kalau awak masukkan others value, for example awak masukkan value Uh, negative two Cuba tengok adakah awak dapat zero uh, Okay kalau awak tak dapat balance between left and right So that one is not the roots of quadratic equation Okay Okay next kita tengok pada example six Determine whether each of the following values is root of given quadratic equation. Okay. Dia bagi dua value X. So, awak kena determine. Macam mana awak nak determine whether is it a, uh, root of the quadratic equation or not Awak masukkan dalam this equation Okey, cikgu tunjuk example sahaja nah. 2x square, kalau x1 lah, kita saya ambil yang ni eh 2x square minus 7x 7x, ambil yang value 1 dulu eh Plus 3 Cuba awak calculate, guna calculator Awak dapat 0 ke tak? Dapat tak 0? Kau dapat value lain. Kalau dapat value lain, cuba nyatakan dalam ruangan chat. Yes, Diana dapat negative 2. Tak dapat 0. Therefore, 1 is not the root for this quadratic equation. Okay, next. Cuba pula kalau x equals to 3. Cuba masukkan value ni dalam calculator. 2x square minus 7x. 7x. Okay, x kena guna 3 ya. Sekarang ni kita tengok pada x equals to 3 plus 3. Dapat 0? Ya, tarian sheet ni dapat 0. Bila dapat 0 means 3 is the roots of this quadratic equation. Okay. Ha. Macam tu juga untuk question B awak boleh tengok example. Okay. Okay, so itu sahajalah untuk uh, PDP kita hari ini. Okay. Seterusnya, awak perlu buat latihan. Okay. Self practice 1.1D. Self practice 1.1E. Okay. Buat dalam test pad. Ada lukisan ke ini? rasa tak ada. Okay. Diagram. Kalau diagram setakat diagram, satu diagram yang ada rumput-rumput tu tak lukis pun tak apalah. Okay. Kemudian untuk exercise 1.1C. 1.1E. Uh, graf tu kalau kata tak boleh nak photostat, tak boleh nak print out, awak lukis sahaja atas kertas graf. Asalkan ada diagram untuk graf tu ya. Eh? Okey, ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan? Tak ada John, tak ada. Yang lain-lain ada soalan? Okey. Okey. So cikgu harap awak jelas dengan apa yang cikgu dah explain tadi tapi kalau masih ada yang tak faham malu nak tanya dalam kelas sekarang awak boleh uh, personal message cikgu. Okay boleh personal message telegram cikgu prefer telegram. Uh, kalau whatsapp ni cikgu tak apa-apa nak suka sangat sebab uh, macam mana uh, saya lebih prefer prefer telegram lah untuk kalau awak nak bertanya awak tanya dalam telegram. Okay uh, so itu sahaja. Okey untuk hari ini kita jumpa lagi pada minggu depan. Okey ah uh, lupa nak cakap deadline awak adalah pada 10 Februari macam biasa cikgu bagi 3 hari untuk awak selesaikan. Okey uh, tak banyak awak jangan tangguh. Plus awak habis 10.20 awak lebih kurang masa kalau 10.20 ah ha, lebih kurang 35 minit lagi masa untuk awak buat latihan. Okey cikgu rasa cukup untuk awak buat latihan. Okey so itu sahaja untuk hari ini. So see you next week. Okay, bye. Okay, sama-sama Diana, Hazrin, uh, Aisyah, Kanisha, Aisyah, Najihah, John, Nitya, uh, Alia. Kalau cikgu tak tersebut nama tu minta maaf lah sebab masuk banyak chat ni. Okay, Noreen, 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 N. Tiri Vikram, Gisim, Taran, Tananjay, Masara. Okay, kemudian Afiq Danish, Efik pula dah <laughs> Yang ni apa main bola tu eh Alia Patricia Okay bye Nur Shakira ya sama-sama Okay Luqman ya Sama-sama Luqman